Okey uh, okay. selamat datang semua eh. Uh, kita sesi yang pertama dalam electrical protection relay and coordination. Uh, as I mentioned, uh, I put note dekat situ siapa yang belum uh, download lagi electrical 2 app from the play store, tolong download sekarang sebab dalam kita punya calculation nanti kita akan gunakan apps ni juga. Dan tuan-tuan bolehkan guna app ni bila-bila masa di tempat kerja tuan-tuan. Very simple. Tak payah duk bawa kalkulator dah lepas ni lah. Nak cari TMS, nak cari time dan sebagainya. Gunakan Article Tool app ni. Saya dah review banyak apps ada dalam dalam online. Tapi bagi saya yang ni adalah lebih mudah lah. Bagi mereka-mereka yang dah menghadiri kelas saya sebelum ni. Saya ucapkan selamat jumpa lagi ya, dalam alam maya disebabkan kekangan PKP kita tidak boleh buatkan kelas face to face walaupun kita duk tunggu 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 tapi nampaknya masih lagi dalam keadaan PKP setengah tempat dan setengah tempat PKPB jadi kita tunggu insyaallah kalau di lift up kita buat balik face to face Electrical Protection kelas ni saya dah buat banyak kali. Kita dah pergi pada level 1, level 2, level 3. Ada orang di antara kamu ni yang menghari kelas yang terus, terus level 1, level 2 dan juga level 3. Dan juga ethical protection release training ni is supplement daripada level 1, level 2, level 3. Dan level 4 is on coming. Saya tak mau buat online level 4 kena buat face to face dulu sebab saya dah berjanji dengan banyak orang kita akan buat face to face. Tapi disebabkan PKP ni kita tak akan boleh buat. Training material almost completed semua saya Sari fikir, dia ubah sikit. Sari fikir, ubah sikitlah. InsyaAllah, doakan kesihatan saya baik. Saya akan teruskan buat uh, level 4 dan kita akan uh, buatkan training face-to-face di -face, Alam ataupun di mana saja. Eh. Right. Tuan-tuan dan perempuan bebas. Eh. Nak masuk, nak keluar, tiada siapa yang uh, larang ataupun tiada uh, sekatan. Tuan-tuan eh. boleh masuk, keluar balik. Kelas kita main masa lebih kurang 2 jam daripada sekarang. 2 jam ni nampak panjang tetapi apabila kita go through akan jadi pendek sangat. Dan tuan-tuan eh yang konsul kita baru ada apa tanya ke? Haji nak tanya sikit. Haji eh dukung apa ni? Slide ni save tak? Record tak? kalau you boleh record you boleh dalam website. Okey, okey dah saya dapat Haji buat link kat sana dekat tempat Haji. Ha, kalau you boleh uh, record on your site, you record. okey okay. Nah, kalau, saya, kalau siapa, yang, siapa yang ada buku buku ini buku ini buku buku ini ataupun buku ini uh, boleh boleh digunakan. Saya akan rujukkan pada buku ni, buku hijau ni. Baik right, eh? Buku ni telah diedarkan lama tapi saya kelas belum dimulakan. Jadi hari ni kita insya-Allah kita akan uh, mulakan. Right. Uh, kelas ki, protection ni dia besar. Dia sangat besar. Dia sangat meluas. Setengah orang nyatakan protection ni adalah calibration saja. Bila kita sebut protection, dia ingat calibration. Relay calibration. Relay calibration tu hanya part of electrical protection. Electrical protection ni tersengat luar. Bermula daripada sistem study. Load flow study. Kemudian kita buat designing, nak buat relay setting, coordination. Dan sampai kepada... Uh, kepada kita panggil apa tadi yang testing dan juga maintenance Ha, jadi dia meluas. Jadi kita hari ini dan juga sesi-sesi sesi yang akan datang. Kita fokus pada ethical relay setting dan coordination dulu. Right. Ha, testing nanti bahagian lain pula. Ada ramai tester dalam ni saya rasa. Dan mereka boleh bantu saya nanti. Ha, dan kalau kita nak buat sistem study. Dia bahagian lain pula. Load flow study. Dia bahagian lain pula. Jadi dalam electrical protection system ni. Dia bermula daripada. Uh, kalau kita nak design dia, dia bermula daripada load flow study dan juga basis design kita panggil ya. Eh? Load flow study dan juga system study. Uh, dia bermula dari situ. Kemudian, uh, jurutera consultant uh, akan keluarkan data-data yang berkaitan untuk dimasukkan di dalam relay. Kan? Seperti mana uh, IS ataupun ISAC ataupun Plug setting ataupun time multiplier setting, masa dan sebagainya. Uh, ini yang kita nak buat hari ni. Right, ya? Kemudian jurutera komputer ataupun jurutera perkhidmatan elektrik akan ambil data daripada designer tadi ni. Mereka akan upload ke dalam relay-relay. Dan apabila 2 tahun sekali, 3 tahun sekali, 4 tahun sekali, jurutera elektrik komputer ni akan datang lagi sekali buat relay, calibration ataupun verification. Dulu kita panggil calibration lah. Tapi nowadays kita panggil verification. Sebab apa kita tak boleh calibration lah. Sebab nowadays relay, kita tak boleh calibrate dah. Because electronic relay, kan? Yeah, kita tidak boleh, there is no way you boleh adjust ataupun nak calibrate. Tapi kalau zaman dulu relay, zaman saya ni yang gunakan electromechanical relay ni, there is a point yang kita boleh adjust dia masa dia kan kita boleh adjust uh, itu kita boleh adjust tetapi now this really tak boleh adjust dah semua kita inject kita tengok dia punya error lebih daripada 5% 6% kalau rasa tak molek kita buang tukar gili baru Waktu tu kan okey then kita tengok hari ni uh, this is my my profile my profile nama saya Hashim Osman umur pun dah tua 65 years old I married Pakit. yang tadi saya tengok tadi Paul Kurashah administrator kita adalah anak saya yang paling bongsu. Right. My current job, electrical trainers lah. Electrical trainers, sometimes I engage dengan instead. Yeah. Uh, sometimes I buat uh, freelancer. And sometimes I juga perform juga HV uh, Chasmin punya function lah. Uh, qualification tak setinggi mana lah. Biasa-biasa saja. Dan my professional member semua ada kat situ. Working experience lebih daripada 40 tahun lah. Saya rasa hampir 40 tahun lah dalam -lah, etika lah. So, my previous position tu macam-macam ada ke situ. Staff engineer, generation and protection, manager, program training manager and so on lah. Right. Ini sebagai satu orang kata uh, pengalaman saya yang dah sudah. Sekarang ni duduk rumah sekarang ni. Belajar kat rumah, kerja kat rumah. Right. Di antara cost content kita, right, kos konten kita ini dalam buku ini. Dalam buku hijau yang saya tunjuk ni, ini dalam buku hijau ni, ini banyak. Tetapi kita tidak boleh habiskan dalam masa dua jam. Kalau kita bercakap dua hari pun saya buat kursus yang sudah, -sudah tak boleh cover semua. Right Eh? Uh, kalau kita dapat tiga hari terus menerus, insyaAllah. Right. Saya dah buat kursus setakat ni untuk di Pulau Pinang saya buat. Termasuk orang Suruhanjaya Tenaga pun semua ada join. PBA, College Vocational Butters, College Vocational Ipoh uh, saya buat juga di ILP, uh, Melaka, kan? di EdTech dan juga di mana mana tempat siapa yang panggil ya. <laughs> saya pun offer Cikgu Gondol agak buat dia tapi dia tak panggil lagi. InsyaAllah akan datang nanti. So, Relay Families. Eh, Relay Families. Basic Relay Block Diagram, Understanding Relay Technical Data, mungkin kita boleh cover hari ni sedikit lah kan. Uh, takat mana yang kemampuan dalam masa 2 jam, insyaAllah. All right. Then, saya lepas ni, saya akan tanya tuan-tuan dan perempuan, bagaimana kita nak teruskan kelas ni? Sama ada kita nak pergi 2 minggu sekali ke, sebulan sekali ke, bergantung. Nah, saya bila-bila masa pun free, semua tuan-tuan dan perempuan saya. lepas ni tuan-tuan perempuan bagi saya feedback, kita nak buat 2 minggu sekali ke, sebulan sekali ke. Kalau seminggu sekali tu nampak macam kerap sangat. Tuan-tuan tak boleh nak bergerak nanti kan. Jadi mungkin dua minggu sekali bagus. Takut lebih pada tu takut terlupa apa yang dah kita belajar akan datang. Tolong bagi feedback nanti ya. Eh? Right. So this is my learning outcomes lah eh. Dulu-dulu dia panggil learning objective. Eh? Recognize the function and multi-type of electrical relay. There are multi-type of electrical relay available. Right. Before dulu kita gunakan electromechanicals but nowadays kita gunakan static relay electronic relay and so called function relay right? kemudian kita boleh differentiate between phase fault and earth fault phase fault dan earth fault phase fault also consider as a overcurrent short circuit right then earth fault kebanyakan electrical fault adalah earth fault 80% due to earth fault Short circuit, jarang berlaku. Macam pilihan beli kata, kadang-kadang berlaku. Right Saya harap tuan-tuan dan -tuan, faham differential, uh, differential between the face fault and earth fault. Earth fault, kita refer lebih kepada kerosakan insulation, penebat. Penebat pecah, boleh berlaku leakage, earth fault. Penebat pecah, boleh berlaku uh, contact to the ground, earth fault. Right. Uh, kalau passport ni kita lebih refer kepada short circuit iaitu apabila berlaku sentuhan antara dawai hidup dan dawai mati. Uh, before before that, saya nak verify semua yang ada dekat sini is local lah, eh? tak ada international. Is there any international participant here? Kalau ada please let me know because uh, saya cakap bahasa Melayu campur-campur ni. I don't think tak ada lah. Eh? Malay Valley, you are Malaysian or you coming from where? You Malaysian, ha? eh? ya? Alright. <laughs> Kali ini cakap Jawa, kan? Okay. Dah lah, <laughs> Okey, the Okay. They, you have to know how to differentiate between the uh, earth fork dan juga ground fork. Hari ini mungkin kita sentuh sikit kena dengan face fork dulu. Minggu akan datang mungkin kita jumpa earth fork. Dalam series uh, saya mengajar untuk delay position ni, kelas Level 1 saya buat overcurrent protection saja. Level 2 saya buat fault protection saja. Level 3 saya buat transformer protection saja. Level 4 saya buat generator protection. Ha, jadi ada banyak tuan-tuan nak -tuan buat. Jadi takkan habis dalam masa 2 hari ini. Tuan-tuan kalau istiqamah, ikut saya insyaAllah. Then able to calculate the fault level. Ni, fault level. All short circuit current. Apa beza dia antara port level dengan short circuit current ni? Port level dia unit dia dalam MVA. M V A. Power. Bila port level kita talk about power, MVA. Short circuit current ISC. Kita panggil ISC so unit dia biasanya dalam bentuk K. KA lah, very high current. But between MVA dan dan ISC short circuit ni kita boleh tukar. Kalau kita dapat short sikit KA, kita boleh translate pada MBA. Dan kalau dapat MBA, kita boleh translate pada KA. Kalau zaman dulu-dulu orang panggil, what is the port level of your punya bus bar? What is the port level of your punya circuit breaker? Ah, jawapan dia mesti dalam MBA. Tetapi okay, kalau people tanya you, berapa short circuit level? Jawapan dia mesti dalam KKA. Right. Jadi calculation of the port level ni, dia ada banyak Uh, seperti mana dalam level 1 dulu Saya terangkan Kita menggunakan kaedah MVA method Nak calculate Fort level Kita boleh gunakan PU method Dan sebagainya Tetapi Simple Yang paling simple Gunakan MVA method uh, Kita akan gunakan Sentiasa MVA method Sepanjang uh, Perjalanan Kelas kita Dan pada Those yang Jadi trainer Hopefully After attending All my classes Depan ni Kamu boleh mengajar orang lah InsyaAllah dan adalah menjadi tujuan saya kepada semua orang supaya ilmu ni eh, you have to share this knowledge don't keep it in yourself kalau you keep you within yourself ilmu ni tak mengembang so therefore you have to ambil and sharing with others so special acknowledgement saja alright relay families eh this relay families kita ada relay families relay kita ada electromechanical relay which is very old lah old dulu, dulu zaman saya dan mungkin setengah kilang masih ada relay jenis ni eh. Right. Kemudian ada static relay. Kemudian static relay ni elektronik lah, elektronik relay. Elektronik relay. Elektronik relay ni uh, nowadays kita panggil micro P, microprocessor relay. Dulu dipanggil static relay saja, tapi sekarang ni panggil more elektronik relay ni dikenali sebagai microprocessor based relay very up to date eh? then based on characteristic definite time where is by definite time definite time kan? Ah. definite time meaning that you have relay masa dia ni definite Can you set the relay what you want uh, bergantung, ah bergantung kan dia boleh adjust fixed time some kita panggil dia definite time ini really sebagai fixed time fixed f f i x e d f i X, E, D. Fixed time delay. Buat apa, apa Tak dapat? Mama Syarul Reza. Please close. You punya ni presentation. You, you buat presentation. Kita online tak dapat. Ha. Tolong eh. Oh. ambil. Uh, ada. gangguan dah uh, saya nak masuk. Nampak, tak selain. nampak, nampak slide saya tak? Semua orang nampak? Uh. Uh, kalau kamu uh, nak... Ada nampak tak? macam mana nak masuk balik tadi slide nampak tak? Okey. Semua nampak eh? Okay, Hadi eh. ya. Tadi ada ada gangguan tadi. Hmm. Hmm. Apa? Ah ni. Ah okay. uh, okey. Ah uh, okey. Ah minta ah uh, minta maaf eh. Ah uh, tolong off mic. Tolong off mic. Ah uh, then uh, nanti saya bagi masa untuk bertanya ya. Eh. Kalau saya tengah bercakap tuan interrupt tu jadi gangguan banyak sikit kat sini. Ah uh, okey minta maaf eh pada yang tadi. Okey. Ah uh, time relay ya. Yeah. Definisi time relay dia ada masa dia tu fix. Ibarat macam kita buat electrical starter motor. Kita pusing, kita nak 5 second, kita nak 2 second, kita nak 3 second. itu dipanggil definite time relay. It's fixed but adjustable. Ha, itu dipanggil definite time. Eh. Fixed but adjustable. Kemudian dipanggil inverse time relay. Inverse time relay ni IDMT. Ni IDMT bukan satu kat situ. IDMT. Inverse definite ini. Minimum time. Inverse Definite Time Relay ataupun IDMT adalah Adjustable. Kita boleh pilih dia punya Time Multiplier setting. Alright. Nanti kita tengok. Then Instantaneous Relay. Instantaneous Relay ni adalah Fixed Time Without Adjustment. Dia berbeza dengan yang nombor satu. Nombor satu Definite Time Relay Fixed But With Adjustment. Right. Yang nombor dua IDMT kita pilih dia punya Curve. Kita ubah curve. Yang ketiga, instantaneous relay, fixed, no adjustment. Uh, dia nama instantaneous tapi dia masih require some time lah. Eh. Uh, minimum time kosong uh, 20 millisecond lah. Uh, kemudian, IDMT with instantaneous. Kemudian uh, ada some other thing lah. Kemudian based on logic ada differential relay. Differential relay untuk pakai pada transformer, electrical motor, pada kabel, generator. Uh, ini dipanggil kategori unit protection. Uh, differential. Unbalanced. Unbalanced based on voltage, based on current and so on. Uh. Based unbalanced. Neutral displacement. Bila unbalanced, neutral. There is some neutral flows. Uh. Neutral. So, there is some displacement. Directional. Directional relay mini that macam kita buat kereta jalan satu hala. Orang lain tak boleh masuk jalan kita. Kalau masuk something wrong. Ha, kan? Jadi uh, directional ni menghala ke depan ataupun menghala forward kita. Ha, dia untuk nak tengok the reverse current. Right, ya yeah? Reverse current. Then REF Resistor up fork. Resistor upfort dalam kategori untuk upfort. Upfort, the unit of the upfort protection, dia ada banyak relay ada REF, ada standby effort, ada ada ELR, ada RCCB and so on. Itu ha, ada kategori dalam bahagian resisted effort. Akan datang kita akan study banyak kena dengan resisted effort. Resisted effort relay ni is very unique eh, Ha, uh, dia unique. Dia ada the combination dengan standby effort dan sebagainya. Dan overfluxing relay. Overfluxing relay untuk generator transformer. Ha, nanti kita pergi level 4, kita akan study gini Distance scheme untuk overhead lines, untuk underground cable, 122 kb 2 uh, pakai 275 kV, uh, banyak pakai distance protection. Dia lebih menggunakan pada distance, tiap satu conductor, at certain distance, dia ada rintangan dia, impedance. So, uh, jauh distance, lebih banyak impedance. Ha, jadi, dia measure dalam bentuk Impedance Alright uh, Kemudian busbar protection Some kilang Pakai busbar protection Dia nak some current masuk And some current lebih Mesti dia calculate Ada summation machine dia adalah sama Jika tidak sama Makna something wrong Alright uh, Kemudian reverse power protection Everybody knows This is relay for the generator Reverse power Untuk power Bila reverse power kat sini Ada dua power Satu power kilowatt yang lagi satu adalah power cable. Untuk protection. Eh? Tapi selalu kita come across only kilowatt saja. But in real world, reverse power kena guna kedua-dua. Reverse power dalam bentuk cable dan reverse power dalam bentuk kilowatt. Kilowatt adalah untuk apa? true power. Kilowatt. based on kita punya generator kita turning by the prime power, prime power we deliver True power. Right kan? So kalau reverse power daripada dua masuk. Dia tu something wrong to the generator. You have to trip the circuit breaker. Another one. Kita ada keva. Reverse. Keva. V-A-R. Ini untuk reactive. Generator juga tidak boleh terima reactive power. Sebab generator ada dua kan? Satu synchronous generator. Another one is induction generator. Induction generator, dia receive KVAR uh, Synchronous generator, dia deliver KVAR But most of every time kita tengok power plant kita semua menggunakan synchronous generator So apabila synchronous generator, this generator must deliver VAR, not to receive VAR But due to some problem yeah, Wattage rendah, terminal generator wattage is lower than the bus wattage So the bus voltage akan back reverse flow to the generator. Kita panggil dia sebagai reverse valve. So you have to block this reverse valve from flow to the to the uh, generator. Otherwise your generator nanti ada ada masalah. Right. Then loss of excitation juga adalah untuk generator. Once you lost the exciter, generator you you spin pun tak akan produce voltage. Right. Nanti kita cerita detail dalam uh, level 4. Then negative phase uh, sequence. What can happen negative phase sequence? Pada generator negative phase sequence kan. Uh, jadi bahaya. Ada reverse power, reverse current dan sebagainya. Ni kita cerita banyak lain kali. Then untuk mechanical relay dia ada trick. Thermal trick. Overload lah. thermal ni semua untuk overload. Then. OT trip, WT trip ni untuk mouse on transformer. Kan. Transformer safeguarding. OT over temperature trip, dan winding temperature trip, bearing temperature trip, flow, bakos, PRV dan sebagainya. Ada lagi yang dekat bawah sini menggunakan relay, ada yang menggunakan current, dan ada yang menggunakan voltage. Ada yang frequency relay dan ada power relay. Bila ada power relay, power relay mestilah dia ada uh, CT dan mesti ada PT. Uh, mana ada V input dan current input to the to the relay. Ha, uh, baru oh, jadikan power. Frequency only required voltage. Voltage relay input dia adalah hanya voltage. Dan current relay input dia adalah current. But when there is combination current and voltage, kita namakan dia sebagai multi-function relay. Right? Multi-function relay. Jadi multi function relay input dia adalah voltage dan current. Ah uh, voltage dan current jadi multi function relay. Macam kita tengok GE GE, uh, GE itu ataupun relay-relay apa yang lain kalau ada dua saja input voltage and and current bermakna dia is multi function. Kita boleh Yes. Faris. Ah uh, dia is multi function relay ya, multi function multi multifunction relay kita boleh gunakan untuk everything. Nak calculate power, nak calculate power, nak calculate reverse power and everything. Eh? Uh, right? Okay, ini basic principle of the relay. ya. Eh. Dia punya block. Block. Eh? Input. Sama ada input current, dia mesti melalui CT. So, CT jadi interfacing. Kita ada bus bar. Bus bar ni make very high current lah. High current. Kita panggil prim, uh, primary current. Right. Then kita ada current transformer. This current transformer is. Jadi perantara interfacer. Yeah. Dia antara uh, uh, primary and secondary. So there will current flow in the secondary. Scale. Kita namakan dia sebagai secondary. If. If kita ada ratio of this one katakan 1000 over 1. So 1 akan jadi secondary current, 1000 akan jadi primary current. Uh, that is the purpose of the CT. Daripada 1000, dia step down pergi kepada 1M ataupun setengah tu menggunakan 5M. Right, eh? Then VT, wattage transformer. Wattage transformer adalah untuk apa? Untuk step down the wattage. More alike, like a normal transformer But this one is small in the capacity Right Kita namakan dia potential transformer And some people may call it as a Voltage transformer They step down Katakan bus kita dekat sini adalah 11 kV So kita step down daripada 11 kV Kepada under and 10 volt Right Under and 10 volt For application of the Protection And juga Instrumentation Right This one kamu semua tak sangat memahamilah cuma jadi review saja bagi kamu kan then some relay dia boleh terima proses input di proses input what is mean by proses input katakan saya nak juga masuk dekat sini relay kita ni some pressure temperature kan pressure temperature daripada proses bermakna dia kalau significant dia boleh tengok temperature is too high di sini may trip the motor ah, Some sort like that lah proses If the process is too low Motor have to stop Otherwise akan jadi uh, Current akan jadi very low Some motor dia tak boleh running at very very low current eh? Right eh? Then dia boleh interfacing dengan DCS Distributed Control System for Process Control eh? Located in the control room Ataupun dia boleh uh, pergi kepada IMCS For monitoring I MCS, MCS ataupun EMCS banyak CS, CS. Integrated uh, Motor Control System, Electrical Management ataupun PMS, PMS, Power Management System. Ha, ini integrated. Jadi relay kita, kita boleh hantar signal ataupun kita boleh tap signal daripada relay to distributed control system, SCADA and so on untuk kita view dan juga untuk kita boleh control. Right. Then pergi kepada potential relay kita dekat sini. Then dihantar signal. So bahagian ni kita namakan dia sebagai input ni. Input. Bahagian ni kita gunakan sebagai bahagian input. Ya. Input. Input what? Raw. Raw data. Current data. Voltage data. Frequency data. Kilowatt data. data. Ini ha, kita panggil input. Ya. Input. Then relay ni proses. Relay dia proses, bergantung kepada input Dan bergantung kepada kita setting If you want uh, Untuk relay ni to operate on the overload uh, Dia gunakan current If you want this relay to operate on kilowatt Mesti ada input current and voltage combination of Input current and voltage Then dia pergi kepada circuit breaker kita Dan output ya sini ya output pergi pada circuit breaker kita untuk pergi pada apa tripping coil so relay does not trip the circuit breaker relay cuma bagi arahan saja bagi signal tripping signal to the circuit breaker ingat to clear the fault is not the function of the relay to clear the fault is the function of the circuit breaker nanti kita belajar fault clearance time apa itu right sebab tu the circuit breaker is most important kita kena ambil tahu eh berapa tripping time dia. Relay ada tripping time dia sendiri, circuit breaker ada tripping time dia sendiri. So when kita nak clearkan the fault, kita nak fault clearance time, you have to calculate the relay operating time and the circuit breaker operating time. Baru get treat then we get to know what is the fault clearance time. Akan datang ada. Right. So ini adalah schematic of relay protection kita. Station bus, bus bar, incoming bus, RYB, ABC, right? Then the input. Nah, ini PT, voltage input, right? Yang ini current, current input. So, hantar all these two kepada relay. So, this relay kita namakan dia sebagai Multi function relay. Because why? So called multi function relay because dia ada dua input, current and voltage, right? Uh, so type of relay saya nyatakan tadi dah current, voltage and multi function. Multi function adalah combination of the current and the on the voltage. Uh, combination of voltage and the current. Jadi multi function. Jadi multi function kita beli satu relay. Tapi dia, je, ada banyak function dalam ni. Ada banyak function. Ada dalam function ni overcurrent. Ada function of fault. Ada function overload. Ada function over frequency. Ada function under frequency. Ada function over voltage. Ada function under, under voltage. Ada function reverse power relay. Dan sebagainya. Z kita namakan dia sebagai multi function relay. But the input mesti ada dua. Iaitu current dan voltage. Okay. So far so good ya. Yeah? And this is basic mean component of the relay protection lah. Basic component dia. Ha, dalam protection, kita selalu cakap bagian ni relay saja, Relay. Tapi how to make this relay operate? Dia yeah, mesti ada input dia. So the input yang pertama kita mesti ada... CT. Kalau current relay. Dan kita ada PT. If there is potential relay ataupun voltage relay. But if combination of PT and the CT, kita namakan dia sebagai multifunction relay. Uh, D is relay GE, eh? GE uh, multifunction relay. Then ada DC auxiliary source untuk dia punya untuk dia punya apa dia panggil uh, motherboard ya right gunakan di esok most of plan yang canggih-canggih dia akan menggunakan auxiliary source normally DC kenapa kita gunakan DC tak bolehkah kita tap daripada uh, ambil daripada supply PT sini masukkan jadi sebagai uh, source tak boleh because just in case you lost the primary power supply, your relay kamu akan totally lost. Kamu tak boleh nak buat historical, tak boleh nak tengok dan sebagainya. Right. That's why kita gunakan auxiliary DC source. Either AC ataupun DC. Yang ni kita gunakan UPS pun boleh. Ya. Eh? power system, either AC ataupun DC. Right. And the When talk about relay ACT is most important part. Eh? Huh? So, kita kena faham banyak kenangan -kena city ni. City yang paling kita kena faham, kita kena faham dia punya class of the city. Class. Class kan? Ada class 5, P10, ada ada class 0.1, 0.2, right? Dan macam-macam lagi. Ha, ini mungkin kita kena go back pada peringkat yang sangat asas lah kan? Uh, kalau tuan-tuan kena tanya-tanya lah orang lain ataupun buka balik buku-buku. So dalam relay protection Kebiasaannya kita gunakan 5P10 Atau 5P20 Kebanyakan 5P10 atau 5P20 What does it mean 5P10 5P20 ni 5 is the erroneous of the relay tu P is for protection 10 adalah ALF Accuracy Limit Factor Sebab tu apabila kita buat uh, Suggestion of the short circuit kita selalu pergi kepada 10, 15 kali ganda daripada primary current saja. So kita tengok dekat sini lah lebih kurang. Kalau relay kita tu gunakan CT 10, 5 P 10, so fault level kita tu lebih kurang 10 kali ganda gitu lah maksimum. Kalau gunakan yang 20, 5 P 20, mungkin short sikit kita boleh pergi sampai 20. Tapi normally 5, 10, 15 macam tu yang kita buat fault level tak boleh tinggi-tinggi sangat. Kalau tinggi-tinggi sangat ni, kabel kita akan efek. Kan? Sebab apabila berlaku fault, katakan berlaku fault. Apabila apabila berlaku fault, katakan you berlaku fault dekat sini. Fault. Fault. The fault current flows daripada source. Pada source. To the fault point. This is so called fault point. Ingat. Fault current flows from the source to the fault point and they pass through all the component-component along the way. Jadi, ada dekat situ kita namakan dia sebagai impedance. Jadi, fault current, dia bergantung kepada impedance. Bergantung kepada wattage. The higher the impedance of the circuit, fault current kita akan rendah. Nah, begitu juga the wattage. Memainkan peranan. Ya. So, fault current bergantung kepada wattage dan juga Impedance. Nanti kita akan calculate benda-benda lagi ni. Eh. Ya. Ha, ingat tu. Ingat. Fault datang daripada source. Satu source, dua source, tiga source. Semua kena gabung. If we are taking from one single generator. So the fault current kita is only from that generator. But if we are using dua generator couple on the run on the synchronous atau run in parallel pada satu bus, fault current akan datang daripada dua generator. Kalau kita running tiga generator, tiga akan contribute the fault current to the fault point. Kalau kita punya generator busbar kita is connected to the grid TMB bila berlaku fault, generator 1, generator 2, generator 3 dan juga TMB akan contribute to the fault point. Nah, ini kita kena faham. Jadi fault current datang daripada source yang pertama dan fault current bergantung kepada incident dia berapa impedance dan juga level of wattage di mana berlaku fault itu 11 kV 3.3 kV ataupun low wattage bergantung right eh? Yeah? so fault jadi apabila berlaku fault dekat sini the fault current akan flow ni to the fault point dan di sini ada impedance impedance try to limit the fault current ha? impedance try to limit the fault current So, kalau fault level kita, kita estimate terlalu tinggi, kabel kita, bus bar kita, mesti must be able to that fault level. Sebab tu, kabel kita, underground kabel kita, kita selalu buat estimation dia lebih kurang untuk 1 second saja Untuk the short circuit, kita buat estimation. Kalau you bagi lebih tinggi the fault level, then masa untuk kabel uh, short circuit dia mesti lebih kurang. Saya ingatkan, kamu mesti ingat formula dia kan uh, T uh, untuk untuk underground cable T is equal to K square S square divided by I S, C square ingat tak formula ni kan Di is formula kita tengok formula untuk kabel masa yang diambil untuk satu kabel bergantung kepada K constant factor for XLPE lebih kurang 143 143 square. Katakan kabel kamu guna 120 mm square. Dan what is the short circuit uh, current kamu ketika tu? Berapa, berapa ampere? Katakan is 12,000 kA. Uh, then kamu kena calculate bagi ni, kamu kena dapat what is the second. Uh, berapa second kabel kamu boleh withstand? Right. Jadi kalau kita tengok dekat sini, Ford kereta kita 12 ribu. CT kita berapa? Kita ambil. Kita gunakan yang 1,000 M. 1,000 ke 12. ,000. Berapa kali ganda? It's very high. Kan? Jadi kita buat estimation tu. Istilah within the limit of the city and limit and the PT and limit of the cabut punya relay. Relay limit dia dalam bentuk VA. Berapa VA? Right. Okey, so far harap-harap boleh faham benda ni ya. Eh. Ini formula bagus eh kalau boleh ingat eh. Kena hafal eh, formula ni. Banyak benda yang kita boleh hafal iaitu uh, k square s square divided by sc square nak cari berapa second kabel kita boleh tahan the short sikit. Apa dia tu as right. Uh, ini adalah relay block diagram <coughs> input dia. Eh. Di kita punya relay nampak input PT, Input CT, input PT And this is auxiliary power Right Dan this is output dia Sebagai alam And this one untuk tripping circuit To trip the circuit breaker Right Most relay Menggunakan fundamental yang Sama ha, Ini saya ambil contoh untuk ABB SPAJ 140C Relay Front plate di is front plane, di is back plane dan di is bahagian internal. Right. I would like to remind you people that kita punya ni kita tak cakap berkenaan dengan dia punya how relay is work dalam dalam ni lah. Apa kita panggil dia uh, uh, the processor, how the processor is work kan. Ha, ni kita tak cerita lah. Ini kita tanya orang yang lebih arif lah. Tapi kita akan cerita berkenaan dengan fundamental how relay is work. Ya, kan, ya. Eh? Right. So ini semua di dalam bahagian relay. Okay. Bahagian relay. Right. Back plane. Front plane. Dan bahagian dalam. Right. So one thing yang kita kena faham adalah dengan relay technical data. Relay technical data. Eh? Three phase non-directional relay. Right. So ini jenama ABB. Ya, kan? Jenama ABB. Bila dia tulis REF dekat sini ni bukan untuk resistor of Ha, nah, saya pun dulu ingat ke resistor opor ni bukan ini dia punya model. Model REF di sini untuk multi function ni, right? REF 601 CR relay ABB dan juga ada REF 601 REJ 601. Right. This relay agak biasa lah sekarang gunakan. Then kita tengok yang ni kena faham. Dalam data ni, you kamu kena faham eh sebab kita kena faham yang ni eh, sebelum kita pergi uh, yang lebih jauh. Vehicle dia ada satu untuk low set. Lagi satu yang kedua adalah high set. Low set ditanda macam ni. Ha, kelas kelas-kelas selalu sebut apa ni? I Lance Corporal, I Corporal. Dan ada juga I Sergeant. Hmm, macam ni pun ada. I Sergeant. I launch GoPro Mini Dead untuk low setting. <coughs> untuk buat overload. Kan? Ha, I setting. So, kalau kita tengok, kita review setting range. Pick up value. Dia panggil ni. Pick up current. Pick up value ni eh, kita punya plug setting. Ni. Dinamakan juga sebagai plug setting. Ha, siapa yang ada buku tu beri tanda-tanda lah eh. Siapa yang tak ada ni tengok dalam ni je. Plug setting. <coughs> So plug setting for this relay dia bermula minimum 0.2. Kan? Minimum 0.2 sehingga kepada 1.2. 1.20% lah. Kan? 1.2. In step of 0.05. Bermakna kita boleh 0.2. Next step 0.2 plus 0.05. Jadi the next step is macam tu. Ha, tu in step dia. Dan seterusnya macam tu. Sehingga maksimum 120% setting relay. Kemudian dia punya multiplier. Time multiplier ni kita refer sebagai TMS. Time multiplier setting. Ha, ni K ni. Time multiplier setting. Daripada 0.1 sehingga 1.6. Relay dia ada curve dia. Ini curve curve. So curve ni dinamakan sebagai TMS curve untuk IDMT relay. So this curve inilah kita refer sebagai 0.1 ni 0.1 0 zero, uh, sehingga 1.6 di atas ni. Ah uh, dia is TMS curve. Time multiplier setting curve. Nanti kita akan gunakan banyak ni time multiplier setting curve ni. Right? So inverse time data dia tadi. Ini inverse curve. Inverse curve ni. Inverse curve. So apabila kita sebut inverse curve characteristic. Dia refer kepada IEC 602553. Very inverse. Ataupun setengah telah VI. VI. Very inverse. Ada yang relay gunakan standard inverse. Ataupun normal inverse. Dan ada yang gunakan EI. Extremely inverse. Tapi yang banyak kita gunakan adalah SI dan juga EI <coughs> Kebanyakan. Right? Extremely inverse dan standard inverse ataupun normal inverse. Accuracy limit dia accuracy operating time plus minus 30 millisecond. Right? Uh, reset ratio dia RDMT 0.96. Yang kedua pula adalah high set High set untuk high fault. Jika berlaku high fault. Kan kita boleh gunakan high set untuk detect this high fault. So setting range dia, pick up value dia ni. ni Pick up value. Pick up value ni kita namakan dia sebagai plug setting lah. PS. Plug setting. So plug setting daripada apa? 0.2. Sehingga 5 kali ganda. Right. So kita boleh set jika berlaku fault. Kamu nak boleh set sampai 5 kali ganda. Dalam step 0.1. 0.1. 5 kali ganda lah. Kalau relay kita tu katakan uh, 1M relay. If you have CT, then you have relay yang 1M. Mana kali dengan 5 lah. 5M. 5 Setting yang paling tinggi sekali. 5M 5M tu ingat ah 5M tu adalah secondary current. Then primary current bergantung lah. Kalau di sini katakan 1000. 1000. Stroke 1. Then 5M ni represent sebanyak 5000 ampere. That eh. Uh, the ratio. 5000 amp. Ratio secondary adalah 5 ampere. Kita akan calculate Then mood of time dia berbeza dengan dengan low set. Low set dia ada time multiplier TMS. Tetapi untuk high set dia gunakan definite time. Definite time saya bagi tahu tadi, fix kita fix kan. Fix lah, fix, fix but adjustable. Fix but adjustable. Ah fix. You want to set Dua second. Nak today. Tomorrow you want to set pula tiga second. Lusa nak set one second is up to you. But actually it's not that way lah. Kan? Sebab kita ubah setting ni. Bukan kerja kita ubah setting. It's not uh, service tester yang ubah setting. But uh, the engineer kita panggil dia sebagai apa? Consultant. Yang yang calculate. Dia bagi kita data. Dan baru setting diubah oleh tester. Right? Eh? So ini definite time. Definite time, nanti kita tengok how the curve is definite time. Kemudian operating time dia daripada 0.05 sampai 1 second maximum. you adjust. You nak minimum paling cepat 0.05 second. 0.05 second lebih kurang berapa cycle? Dua cycle setengah agak apa? 1 over 50. 0.02. Dan dua cycle 0.04. Jadi 0.05 lebih kurang 2 cycle setengah, right kan? Accuracy pickup dia plus minus 10%. Ha nampak, accuracy plus minus 10% tinggi. So kalau relay kamu, kamu buat injection, testing, tester kata, bos, relay ni dah tak boleh lagi. Within accuracy limit dia 10% tapi sekarang dah pergi sampai 10 uh, 12% 13% 15% is up to you to decide. Either you want to change the relay or you want to accept. But normally dalam kita buat setting tu kita tengok relay tak boleh pergi lebih pada 5% lah. Selalunya dia duduk macam tu 3%, 2%, 5% dia. 10% tu is too high. Right. boleh verify dengan tester. Siapa-siapa ada tester tu boleh verify. Eh. Accuracy limit dia. Accuracy limit operating time dia adalah plus minus juga 5%. Right. Then yang ni yang saya katakan I surgeon. Very high set ni. Very high set untuk port yang besar the port kena been clear soonest as possible so relay to detect this port and to send the signal to the to the to the circuit breaker and circuit breaker to operate and what are the maximum for this relay boleh boleh operate banyak 0.2 second kalau last relay adalah sebanyak 1 second but this high set relay Very high set is much faster than the uh, high set stage ataupun I corporal. I sergeant is operating there is much faster daripada I corporal. Maximum 0.2 second. Eh, 0.2 second. Eh. Right. Then, yang paling bawah sekali ni adalah transformer in rush. Uh, what is mean by in rush? Kita ada kita ada elektrikal motor. Motor. Right. When kita start elektrikal motor, kita panggil starting current. Starting current. Bila kita ada transformer, transformer, bila kita first energize, kita nama dia sebagai inrush current. So, the inrush current dengan starting current tu hampir sama. Tapi, keadaan dia berbeza. Fenomena dia berlaku berbeza. Ah, ha? Fenomena berlaku berbeza. Tapi dia current tinggi lah Starting motor sebab you start motor daripada standstill. Motor tidak bergerak. You apply the current. For the motor to turn, they require very high current. Untuk nak creating all the magnetic field and so on. Right kan? Eh? So, dia akan jadi starting current. Normally, kita predict this one 5 hingga 6 kali lah. Of the I full, full load untuk starting. But, for the inrush current, dia lebih tinggi lagi. Walaupun dia tak ada benda yang bergerak. Transformer is the static eh something yang static. Dia is no rotating. Motor dia rotate. Dia ada rotor dalam. Dia rotate. Transformer dia tak rotate. Ha kan? Dia tak rotate. Dia static winding dia. Bila kita energize normally on the secondary kita close, uh, kita open the circuit breaker. Then kita close on the circuit breaker on the primary side. So they can energize the winding pada primary side. Right. So they want to create this magnetic flux. Plus the remnants magnetic flux yang sudah ada pada transformer tadi, they akan creating inrush very high magnetic field not created. So they require very high current. Right. So di antara setengah transformer dia kita boleh letak ruatan 8 hingga 12 kali ganda ya. Eh? But normally kita boleh ambil 10 kali ganda Untuk the Inrush uh, current for the okay. So you require Inrush threshold value nampak Dia antara maximum 20 kali ganda You boleh pakai relay ni untuk inrush current Banyak 20 kali ganda Right So sometimes it's very difficult Nak kena transformer kita Voltage kecil transformer besar Cuti mana kalau kita adakan kita adakan kata income dekat sini 33 kW. Output dekat sini low wattage ataupun 3.3 kW ataupun 11 kW pun tak apa kan. 11 kW ke 3.3 kW ke. So rated of transformer ni kadang-kadang dia antara boleh sampai 50 MVA. 60 MVA. Ha? Eh? 60 MVA, 50 MVA. So apabila you You close this circuit breaker, the inrush current is very high. Bila inrush current very high, yeah, dia akan trip the circuit breaker. Tu kita tak consider lagi on the harmonic, second harmonic and so on. Bila bila kita uh, inrush current is very high, yeah, second harmonic pun akan ada dalam tu menyebabkan inrush current tu bertambah besar. Uh, so now new relay dia ada ability to boleh disable temporarily. Kodesh inrush current. Right? Depending pada relay lah. Right. Ini up fork lah kita tengok. Up relay. Up relay sama. Yeah. Dia ada low set. High set. So normally. The up current rated dia 1M relay. yeah. Measurement value dia daripada 0.025 sehingga 12.5 of 1. 12 kali ganda lah. Yeah. But setting up for Normally upward kita set eh setting dia antara 10% hingga 20% This is normal untuk feeders. Ha? normal untuk feeders. For normal. Untuk motor sometimes kita ada motor big motor kita gunakan upward relay juga untuk protect the winding. The setting should be lower than 10% lah. eh lower than 10% err sometimes 3% 4% 5% can do lah kalau below 10% ke akan trade on the uh, yang di atas none right setting range yeah. setting range for external output measurement instead 0.025 hingga 0.5 kali i in i, I input lah eh huh? i input err uh. dt Wax beam with DT, definite time. dia antara 0.1 hingga 1 second. Right. Ha, Ini gunakan DT, bukan IDMT. Ha, ingat, DT is fixed time, adjustable. Right. Kalau high set pula, high set, dia menggunakan setting range dia daripada 0.25 sehingga 12 kali 5. Right. Ini the lowest 0.025 yang ni untuk low set. The hi-set dia bagi 0.25. Right? Ha uh, 25%. Right, 25%. Right? and mood adalah definite time. Ingat definite time adalah fixed adjustable. Uh, definite time fixed but adjustable. Operating time dia daripada 0.05 second sehingga 0.2 second. For for to operate. Right. Oh, fork pun kena operate very fast eh. ah ataupun dia akan create apa high voltage between the fork point to the neutral and because dia punya winding boleh panas dan boleh terbakar right and ini ada ada relay juga yang dia punya uh, dia punya data dia data dia hampir sama dan mungkin ada beza sikit kita tengok dia punya setting ni. 0.5. Kita compare dengan relay yang lain. 0.2 uh, yang ni. Tapi yang ni adalah 0.5. Ha, dia tinggi sikit. Okay. And masa dia adalah DT. Apa pada DT tadi? Fixed but adjustable. Fixed ha, adjustable. 0.04. So dia start ke 0.04 minimum dia adalah 2 cycle. Minimum time dia. Operate 2 cycle. Right. Maximum dia 64 second. 1 minit lebih ya. Eh? 64 second. 1.04. 1, 1 minit 1.04. Right. Adi TMS dia. Adi MT nampak. Adi MT dia ada TMS. Adi curve lah ni. Curve dia. Curve dia macam ni. Curve. Curve. Ha, ini curve value ni. Di sini. Ini curve value ni. Ha, ini dia panggil TMS curve. TMS curve. Untuk IDM T relay. Right. Ha, bila dia operate. Dia require 40 millisecond. Untuk dia reset. 0.04. 2 cycle juga untuk dia reset. Right. Kemudian. Yang sini untuk high set. I said. Sama. The lower setting is 0.5. Maximum 25 kali ganda. Right. In step. Eh. Kemudian operation mode dia definite time. Then definite time dia daripada paling cepat dia boleh operate. 0.03. 0.03 is one and a half cycle lah. Lebih kurang gitu eh. Right eh. Ini untuk a fork untuk apa? Low set. Ni satu. Lance Corporal. Untuk relay 1M dan juga 5M. Uh, 10%. 0.05 ya. Yeah, right. Sehingga. Boleh pergi pada. 2M. Nah, 200. 2, 2, 2, 2 ampere. Right. Kemudian. Dia punya operating time dia. Minimum 0.04. Right maksimum 64 second. Right. And then delay ni ada normal inverse, very inverse, extremely inverse and long time inverse. Yang selalu kita guna normal inverse, EI, extremely time inverse. dua lagi yang ni dan juga dengan yang ni, jangan jarang digunakan lah. Right. Ha, ikut IEC. Ada juga kegunaan ikut ANSI. ANSI and C digunakan moderate inverse ataupun normal inverse, every, uh, very inverse and extremely inverse. So kita boleh ikut mana-mana pun. Lebih kurang super. Right? Ada dia punya time multiplier dia. Start daripada curve dia 0.02 hingga maximum 1.6. Right? Reset time dia 4.0 uh, 40 millisecond. High set. Setting. Ni high set. Right 0.05 hingga yang ni High set dia Sama macam tadi uh, Kita just review tengok lah In time Operating time Ani uh, in rush dia 25 kali maksimum, Right Ani uh, technical data of One of the relay Complete technical data Untuk micro MK2200L Everybody knows about This relay lah jadi kalau kita nak beli, kita tengok relay tu, selalu kita tengok yang ni Ni Karen dia Thermal overload Kita tengok Right, and up Ha nah, ni kita tengok lah Soal sesuai, I mean mesh ataupun sesuai tak dengan kita punya kandar insulation kita Untuk I-Low setting ni I-Low setting This is 0.5 to 25 times of the I input Right Ha, ini untuk high set. Dan yang ini untuk very high set. High ha, saja. It's very high set. Right. So, ini dia punya variation input dia. Bagi tu juga output. And overload adalah untuk overload lah. Macam motor dia menggunakan overload kan. Generator menggunakan overload. Dia ada thermal overload kan. Ha, ini adalah untuk overload. Tapi dalam kita punya pelajaran hari ini mungkin kita overload sikit sangatlah kan. Nanti kalau kita buat level 5 pula kita pergi kepada uh, motor high voltage, motor protection plus uh, cable ataupun line protection we will talk more about the cable overload, motor overload, lines overload. Insyaallah eh, doakan supaya kita sihat, insyaallah kita boleh bersama dengan tuan-tuan. Ini ha, contoh how the relay is connected ni eh? untuk micro relay micron. Right? Uh, yang ini kita namakan dia primary bus ni, primary primary. Yang kat sini adalah secondary. Secondary. So to the relay is only required secondary input current. That's why kita kena gunakan CT. CT is interfacing between the primary and the secondary. Normally in this world kita selalu pakai kan 1M dan juga 5M relay. Eh, 1M dan juga 5M relay. Tapi saya banyak contoh bagi yang 5 ampere. Dan ada sekolah-sekolah selalu gunakan ajar student dia 5 ampere. Lalu dia komplain saya, cikgu saya duk ajar budak-budak 5 ampere. Macam mana cikgu duk ajar satu ampere. Calculation dia macam mana dia buat? Nanti saya terangkan. 5 ampere ke satu ampere ke. Dia punya calculate, way of calculate adalah sama. And the end result dia adalah sama. Right. Now kita tengok karakteristik of the delay. Inverse time. Definite time. And instantaneous. ah ha. Kalau yang ada curve lengkuk macam ni, kita namakan dia lengkuk macam tu adalah kita namakan dia sebagai inverse time. Ingat, inverse adalah adjustable. Adjustable, inverse. Kita boleh adjust, kita nak ambil TMS 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 adalah adjustable. Eh? Ni, dia adjustable ni. Masa ni adjustable dan definite time pula line dia ni macam L ni ni L fix fix adjustable ha, fix adjustable and instantaneous di sini fix fix non adjustable ah ha, selalunya macam itulah so ada anak panah kat sini ni. Apa makna dia? Relay kita, kita tengok time dan current. Dua saja. Right. Kalau what is, what is lah. But this one is current. So, relay kalau kita adjust left to the right. Ini to the left. Yang ini to the right. So, we are manipulate with the current. Ha, kalau kita adjust left to right. Kita manipulating the port current. If the port current is lower. Kita bring ke sini. If the port current is higher. Kita tolak to the, to the right. Ha, itu relay. Uh, current. Then operating time. Dia ke atas ke bawah. Yang ni. Kita tengok arrow ni. Atas ke bawah. If kita bawa turun ke bawah operating time dia is faster. Ke bawah. If you tolak ke atas, dia become slower. Ha, slower. Jadi kalau relay kita tolak dia punya time dia ke atas, bermakna dia you are reducing dia punya operating time. If you bawa turun ke bawah, you are make it the relay to work faster. So kalau kita tengok dia inverse infinite time ni ni, this curve, this curve. This curve ni kalau saya tuangkan ke bawah ke sini. Bawah sini. Makna masa dia dekat sini dah. this one. So it's much faster. Lagi bawah curve sini. Lebih cepat. Uh, so whenever you want to adjust the masa. Make it faster or slower. You tolak curve ni ke atas. Or tolak ke bawah. And whenever you want to adjust the current. Yeah, make it lower O banyak, tolak ke kiri, atau tolak ke kanan. Tolak ke kanan, meaning that your relay suffer from the higher fault current. If to the left, your relay akan be small fault current. Tolak ke atas, your relay will operate at slower time. You tolak ke bawah, the relay will operate at much faster time. Right. Uh, eh? Overcurrent relay, kita tengok ada pickup setting, kita kena faham nanti, right? 50 berpandang dia untuk overcurrent relay lah. 51 adalah untuk you punya relay yang instantaneous, eh. Okay. Relay, kita kena faham dia punya time delay setting, definite time setting, inverse curve setting. Or all, all display pada tiga-tiga ni ada di, di situ. Right. Ingat, inverse, definite time, and instantaneous. Alright. Uh, so far okay? Yeah. Okay, ada soalan cakap ni? Ada siapa nak tanya? So far Okay. Saya dah nampak gambar sini. Cik Maduan. Alright, oh, Cik Maduan. Cik Maduan, okay. Right. Dengar tak saya cakap ni? Ah, dalam mesej tu dia kena tengok nanti. Nak tengok. Awak kena nampak kita tahu saya. Ah, Cik Gunung ni yang tanya ayat. Okay. Kalau right dan left. Apa? Itu saya beritahu tadi ya. Eh? Kalau right and left, okey saya buka balik presentation. Ni. Ah okey. Okey, left and right ni. Habis mak tolong gambar. Left and right tengok semula. Di is current eh, ni current. Current. Bila berlaku fault, ini bus kita. Right. Ini kata elektrikal motor. So di is your generator. Bila berlaku fault dekat sini, fault fault fault. Tadi saya bagi tahu the fault current contribution daripada generator ataupun source bagi pada fault point. So ini dipanggil fault point. Fault point. Fault point. So current akan flow. Kalau relay kita dekat sini, CT and this is relay relay di CT of course the secondary current akan flow across the CT so CT ni akan dia akan dia akan induce secondary current to the to the relay ni secondary current to the relay right so the flow of the fault current dia macam ni the percentage of of the fault current ni dia flow daripada left to the right ni Melalui ke sini, ke sini, ke sini So, dia flow daripada sini Di sini So, daripada sini ke sini Haa, sini Dia pergi sini Right Sini atas ke bawah Sini left to the right Sini left to the right Sini atas ke bawah Sini left to the right So, when is the fork High fork kali ni akan flow daripada sini Sampai fork point Katakan di sini fork point dia kita Ni, ni, di sini fork point kita Port point kita katakan 1000 ampere. Right. Kita katakan eh. CT kita ni hanya 50, uh, 100 ampere seruan. So, Then port 1000. Mana apa? 10 kali ganda. Betul tak? Ha, 10 kali ganda. So dekat sini adalah 10 kali ganda. Inrush current masuk dekat ni sebanyak 10 kali ganda. Dia akan masuk daripada sini. Masuk sini, masuk sini, masuk sini. Sampai ke port point dekat sini. Puluh kali ganda. Alright. Ha, Jadi kalau kita nak setting relay kita, setting relay kita, kita bergantung kepada berapa fork current kita. Kalau fork current kita hanya 500 amp, dekat kat sini. So kita kena tolak balik setting kita datang ke sini. Kalau fork kita 1200 amp, dekat kat sini, kita kena tolak pula. Dia datang ke sini. Ke kanan. Ha, itu berkata kiri dan kanan. Cikgu non eh. Ha, kan? Bagaimana dia kalau fork kita besar, kena tolak fork kerana punya setting plug set, uh, kita di sini uh, ya, yeah. di sini saya akan nambahkan dia sebagai plug setting multiplier kita nanti tolak ke kanan. Kalau fork kerana rendah, bawa balik ke kiri. Okey, right. Boleh? Ada lagi soalan? Tak tak dah, dah. Ha. okey? Cikgu Nunia, ah, okey? Ha. Ah, yang saya nampak depan sini lah. Yes, go ahead. Siapa nak cakap tadi? Okey. Kamarul? Alright. Ah, saya nampak gambar dua tiga orang. Okey. Nanti kalau ada mesej masuk, Cik Duan tolong tengok lah, saya sorang-sorang ni kat sini, saya tak nampak. Saya kena, saya kena, saya kena tutup ni, saya kena buka balik lagi. Ah, eh? ah, Duan okay. Ha, eh? ha, Cik kena kabar saya. Okey. And then kita tengok now Curve ha, Ini curve ha, Macam COVID-19 sekarang lah kan Dr. Nur Hisham kata Kita nak buat apa? Kita nak flattenkan the curve tu ha, Kan kita nak flattenkan the curve ha, Ini curve kita Curve something yang lengkung Lengkung Sebagaimana so, lengkung eh Kita dah dapat nak flattenkan Itu COVID-19 lah ha, So kita tengok Kita ada normal inverse curve Very inverse dan kita ada long time inverse dan extremely inverse Selalu kita pakai yang ini Kebanyakan Dan kita pakai yang ini Very inverse dan juga uh, long time inverse Jarang digunakan Curve ni juga kita panggil dia curve sebagai 3 over 10 Curve ni kita nambahkan sebagai 3 over 10 Curve 3 over 10 curve Apa maksud 3 over 10? 3 bermaksud 3 second dia. Add 10 kali ganda. Itu maksud 3 over 10 curve. Ha, kebanyakan kita guna curve 3 over 10 lah. Ha, 3 over 10. Sama ada kita tengok dekat sini normal inverse. Extreme inverse. Ataupun extremely inverse. Masih 10. Dan juga masih lagi kepada uh, 10 kali ganda. Okay. So kalau kita tengok normal inverse ni 3 over 10. Iaitu bermakna dia. Kalau fault current saya tadi, ingat yang bawah sini ya. Ni, ini, ini maksud dia ni I over I ini maksud dia I fault. bagi dengan I set maksud dia. Bersamaan dengan ni PMS. PMS adalah plug setting multiplier untuk delay ya. Plug setting multiplier. Ah ha, ni Plug setting multiplier ni nanti kita kira secara detail kejap lagi. Ya. So bermakna ni 10 bermakna 10 kali ganda of the I rated. Kalau CT kita rating 1000 ampere tadi. Rating kita kita 1, 100 m tadi. Watt banyak 1000. Watt banyak 1000 ampere. Bermakna dia adalah 10 kali ganda. So 10 kali ganda inilah 10 kali ganda kemeriaan. Puluh kali ganda, kalau kita gunakan yang ini adalah time multiplier setting ni, ni, ni semua ni. Time multiplier setting. If kita set 1.0, masa yang diperlukan relay bertindak adalah tiga second. Masa yang diperlukan relay bertindak adalah tiga second. Tapi, kalau saya reduce pada lima. Satu, dua, tiga, empat, lima ini. Lima lima kali ganda lima kali ganda kan lima kali ganda ni lima kali ganda naik ke atas dekat sini kan so masa bertindak Ada lebih slow ha so masuk adiabatic the highest the fault current the lower the operating time itu masuk IDMT the lower the fault current the highest the operating time itu masuk inverse Definite minimum time. Ha, dia ada minimum time dia. Ni. Dia ada minimum time dia. Minimum time dia. Right. Ha, itu maksud inverse definite minimum time. Iaitu dia inverse antara masa dengan current. Higher current, lower the time. Laser the current, higher the time. Ha, itu maksud dia inverse definite time current. Kalau kita compare, kita tengok ah, normal normal, normal EI ataupun kita namakan ini sebagai EI ya. Biasanya orang panggil EI lah. Yang ini orang panggil NI. Ni, NI. Ada NI, ada EI. Right? NI dan EI. Right. Yes. Ada? Ada bunyi suara? Tak ada. Okey. Okey, NI kita tengok dekat sini ya. Eh. Kita ambil contoh dekat sini eh. 10 kali ganda 3 second. Tapi kalau kita tengok extremely inverse, 10 kali ganda hanya 0.8 second. Ha, uh, bermakna kalau saya nak buat coordination ataupun discrimination, kalau saya nak pergi much lower, paling rendah relay yang ini TMS dia adalah 0.05 0.05 masa yang paling cepat dia adalah dekat sini lebih kurang katakanlah kan ini satu ini dua uh, 0.1 0.2 sini 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, 1 second. So, buat 0.15 second. Pagi lupa. Kalau kita ambil ke 0.05. Right. Kalau at, uh, ni ya. Kalau saya ambil 0.1 adalah 0.3 second. Ni. 0.3 second. Ha, uh, curve dia. So TMS kalau saya select lebih rendah TMS dia. Masa operating time dia adalah lebih cepat. Ha, uh, kan? Lebih cepat. Then saya compare dengan ni pula. 10 untuk EI. Eh? EI untuk untuk 10 kali ganda TMS saya adalah 1.0 di sini masa bertindak kita lebih kurang 0.8 second paling lower dia boleh operate at 0.1 curve 0.1 curve 0.1 curve lebih kurang 0.01, 0.02, 0.03, 0.04. 2, 3, 4 4 second So, kita compare dengan Normal inverse So, which relay operate faster? Extremely inverse, right? Ha, jadi, kalau kamu ada Kamu nak buat coordination, katakan Buat coordination Sini satu relay R1 Di sini satu relay R2 Berlaku fault di sini So di sini. So apabila berlaku fault sini, the fault current akan flow. Dia akan flow, dia akan melalui R1, dia akan melalui R2. So kita sekarang ni nak coordinate between R1 dan R2. Kita boleh menggunakan kedua-dua menggunakan normal inverse. Di sini pun boleh gunakan normal inverse. Ataupun kita nak lebih cepat. Di sini kita ganti gunakan EI. Ke bawah. Di sini boleh gunakan normal inverse. Ha, bergantung. Ha, bergantung. Nak cepat, nak lambat. Katakan kamu ada uh, within normal inverse. Within normal inverse, kita tidak boleh koordinat dah. Within normal inverse, circle. Circle. Ini kedua-dua normal inverse. Kan. Ha, fork current di sini. Fork current di sini. Ha, I fork di sini. Ini R2. Ini R1 Right So yang ni masa untuk R1 2 Yang ni masa untuk R1 ni So Ini masa differences between R1 and R2 Right Ini kita panggil margin Between R1 dan R2 Margin Tetapi in certain cases Jika Yang ini terlalu rapat uh, Kita nak lebih cepat kan kita nak lebih cepat ataupun kita nak katakan uh, lebih, lebih cepat kita nak margin kita dia lebih besar ha, kita boleh tukar yang ni jadi EI mass faster yang ni boleh jadi NI curve ha, ya? NI curve jadi masa dia tu akan lebih besar lebih besar ha, itu keperluan menggunakan NI dan juga EI ha, tak apa Nanti kalau kamu tengok relay, bila kamu nak tengok relay dekat kamu punya nameplate, bukan nameplate, bagi stiker. Tester selalu buat, dia ada tempat stiker dekat situ. Apabila dia tapas stiker tu, kita tengok. Dia akan tulis tu. Either EI ataupun NI. Kalau NI, kita gunakan formula NI untuk calculate. Kalau EI, kita gunakan formula EI untuk kita calculate. Kita akan calculate belakang. Right. Right. Ada soalan? Okay eh. Nah, kalau ada banduan kalau depa tulis, banduan tolong bagi tahu saya sebab saya tak nampak dekat ni. Saya kena buka. Right. Then relay characteristic kita ada standard inverse ataupun normal inverse. standard inverse or normal inverse. Then ada VI, ada EI. <coughs> And this is the dia punya uh, apa buat dikala ramai orang masuk dia lewat pun masuk lagi. Right? Eh? And this is kita punya formula. Ah ha, formula ni payah nak ingat eh. Right. Tapi boleh ingat, bukan tak boleh ingat, boleh ingat. Cikgu-cikgu ramai master ada kat sini, PhD pun ada dalam grup kita ni, semua boleh ingat. So this is untuk standard inverse formula dan ini extremely inverse formula. Yang kita kena ingat dua ni selalu Ni. Ah ha, tapi kalau kita tak ingat nak calculate, jangan bimbang. Ha, kita akan gunakan kita punya app yang saya suruh download tadi. Ha, lebih mudah. Tapi biasakan tangan kita juga untuk kaklik. Supaya kita nak ajar anak-anak buah kita, jangan nak menggunakan app. Ajarlah gunakan kaklik dulu. Tapi apabila kita masuk site, pergi tengok transformer, pergi tengok relay, dan kita boleh buat verification dengan menggunakan app. Nah, ha, tak payah pakai calculator lagi. Lambat. naik dengan formula, kalian tak ingat. Tak ingat? Eh? So, T-relay. Apa makna T-relay? T-relay ni adalah time taken. Time taken untuk relay to operate. Ini time. Ini time. Time taken for relay to operate. T. Bersamaan ini untuk NI. Eh? Standard. Dan in Yang ni. 0.14 kali time multiplier setting. Apa time multiplier setting? Inilah ni. Curve-curve tadi. Curve curve ni, ha, ni dipanggil time multiply setting I T ha, ni. ni TMS time multiply setting kemudian divided by I4 bagi current transformer trans, CTR, current transformer ratio multiply by plug setting kuasa 0.02 tolak 1 ini kita nak cari semua ni bah, Nak cari plug setting multiplier. Ataupun dinamakan dia sebagai IR. Right, kan? Ni, di sini. IR. Di sini. Ataupun plug setting multiplier. Sama ya. So, the percentage of I masuk ke dalam relay ketika fork. Kita namakan dia sebagai plug setting multiplier. Tuan-tuan, The percentage of current fault, the inrush current yang masuk ke dalam relay ketika berlaku fault. Right. Kan? Kita namakan dia sebagai plug setting multiplier. And this percentage ni adalah bentuk secondary current. Right. Bentuk secondary current sebab berlaku fault adalah pada primary. Right. Contoh berlaku fault adalah pada primary. Contoh ini Right, berlaku fault dekat sini, fault. Ha fault. Fault. Dan sini kita punya city. City. Ada lagi orang masuk ke. Hmm. Dan ini adalah kita punya relay. Right. So power flow sini. Power flow. Berlaku fault 1000 M. 1000 M. Nilai kita 100 over 1 100 over 1 so jika berlaku fault dekat sini kita ambil fault current kita berapa 100 eh 1000 1000 bahagi nah ha? bahagi kan bahagi City ratio kita berapa 100 100 over 1 kali dengan Oh nak nak habis daripada masuk lagi ni. Ha 100 ni 100 over 1 City kita 100 over 1. Then plug setting kita berapa? Berapa kita nak set relay kita to operate? Ni, kita nak set relay kita to operate berapa persen? Katakan kita operate pada 80% saja. 80% bersamaan dengan 0.8. 80% sama 0.8. So kita kali jadi 0.8. Ini untuk relay 1M ya. Nanti saya kira pula relay yang uh, 5M. Right. So in this case kita kira ni kita dapat berapa? Ah ha, siapa ada kalkulator boleh kira dulu ah. Ha. Uh, 1000 bahagi 100 100 multiply 0.8 kita dapat 12.5. Betul tak? 1000 bahagi 100 multiply 0.8 kita dapat 12.5 12.5 kali ganda Right 12.5 kali ganda Right So berbandar kita plug setting multiplier kita adalah 12.5 kali ganda Port kita ni Nilai port kita ni Daripada city ratio dan juga plug setting kita adalah sekarang jadi 12.5 kali ganda Right Amdo. Then katakan saya ada city city yang 5M pula. City 5M eh. Nampak ni eh. Uh, then saya ada uh, city ni dari relay. Now relay saya ada 5M relay. City sama 100 divided by 5 Fort kali uh, tadi adalah satu ribu kan? Fort kali kita adalah satu ribu. Fort kali kita adalah satu ribu kan? Satu ribu. Satu ribu M. Ah, tak tu Saya buat screen untuk tulis tak, tak tu lah. Oh, tak tak tu saya tak boleh pakai. Okey, nanti saya kena tak boleh pakai ni. Ha? Ada? Ha, warna hitam. Nampak? Ha, ah, okay. okay. Kata Ford kita uh, 1000M. Now city ni saya tukar ratio. Tadi remember. Tadi 1000 over, uh, 100 over 5. Now 100 over 5. Ford sama 100 over plug setting dia. Plug setting dia 80%. 80% of 5 sama dengan berapa? Berapa M? 4M kan? Betul tak? Dapat 54M tu ni. 5M kali 80 divided by 100. Sama dengan 4. Betul tak? Betul? Saya pun kadang-kadang liwat cakap kira semula. Haa. Ah. Kamu tak kena roti, aku kena kira balik takut aku salah. Malu ke orang. Eh? <laughs> so, jadi 4M. So, kita set set 4M. Kita set 4M. So, kita set dekat sini. I set kita adalah 4M. So, kita nak cari sekarang. What is the plug setting multiplier? So, plug setting multiplier kita. Fault current adalah 1000. Divided by 100 divided by 5 multiply by 4. So jadi berapa? 1000 bagi 100 divided by 5 kali dengan 4. Sama dengan 12.5 betul tak? Sama dengan 12.5 kali. So ini mas uh, uh kita punya percentage of fault current kita fault current yang ini adalah i so plug setting multiplier kita bila dia masuk oh sorry ha hmm. so plug setting multiplier kita bila masuk dekat sini adalah 12.5 kali ganda regardless of the relay to 5m ke ataupun 1m sama tak betul tak Ha, CT dia jangan bimbang. Sama ada 5M ke 1M ke. Fault current dia akan sama. Kita nak cari yang ni. Plug safety multiplier. In order kita nak tahu berapa operating time. Ha, jadi jangan bimbang lah. Sama ada kita gunakan 1M ke 5M ke. Uh, semua sama. Cuma 5M dengan 1M tu cara calculation dia tu sikitnya ubah. Ada soalan tak kena ni 5M dengan 1M ni? Ada orang confuse tak? Okey semua. Tak payah kira lagi sekali ya. Eh? Alright. Semua angkat tangan sikit. Okey. Antara Siti 5M dengan dengan 5M. Okey ya. Eh? Okey. Cikgu Noni angkat tangan dah. Okey. Yang bawah ni angkat tangan. Okey. Very good. Okey. So. Now kita tengok. Yang ini kita namakan dia sebagai TMS nampak. Time Multiply Setting. Yang sebelah sini adalah overtime, time Right So fork current kita tadi berapa 2 kali ganda ke 3 kali ganda ke 4 kali ganda ke 6 kali ganda ke 10 kali ganda ke Kita refer to this curve Then Katakan kita ada lebih kurang 6 uh, 8 kali ganda kat sini Kita select 0.1 8 kali ganda So kita tengok each time kita Bermakna ternyata 0.3 Apabila port kita port kita banyak 8 kali ganda, port kita adalah 8 kali ganda daripada city ratio kita, so masa yang bertindak adalah 0.3 second. Yes. Nazri Azir, Azira ya. Yeah. Right. Off off mic eh. kalau tak cakap dengan off mic. Azira, tolong off mic. Uh, off mic. Orang lain tak dengar ni. Uh. Okay. Uh, okay, nanti saya tolong off kan. Uh, dah. Okay, saya dah off kan. No problem. Berat right, kan? Faham tu? Faham kan? Right. Then, kita tengok pula extremely inverse dengan standard inverse curve. Standard inverse yang warna merah, extremely inverse yang warna hijau. So extremely inverse, curve sini dengan curve sini. Ha, ni. Ini dengan ni. Tapi satu tempat dia akan jadi intersect dekat sini. Ha, jadi kita kena tengok betul-betul. Kadang-kadang apabila kita kita buat discrimination, kita select the different inverse, ada satu masa, satu tempat, dia ada intersect dekat itu. Ha, the, semua relay akan trip. Kalau dekat sini ni, dia intersect. Dekat sini lebih kurang berapa? Satu kali ganda, dua kali ganda, tiga, empat kali ganda lebih kurang ni. Dekat sini, dekat, katakanlah kita satu, dua, tiga lebih kurang dekat sini kan. Ha, antara tiga, empat kali ganda, semua intersect. Jika fork berlaku, value wang sama, empat kali ganda, Mungkin really boleh operate simultaneously uh, That's why kita perlukan Discrimination uh, Discrimination At different uh, Value of the TMS At different value Of the inverse curve Right Okay uh, Contoh dekat sini kita tengok eh. <coughs> Ni Empat kali ganda kalau kita gunakan time multiplier kita uh, 0.5. 0.5. Right? 10 kali ganda 0.5 sampai 1.48 second sini. Right. Tapi kalau 4 kali ganda dia cuma pergi, uh, dia pergi pada 2.48 second. So the inverse curve to show that kan yeah, higher the fault current higher the fault current, percentage multiplier setting is higher, percentage dia, will give you lower operating current of the relay. Ni, lower. Lower fault current at the same TMS, dia akan bagi slower operating time. Right. So, kita boleh gunakan formula lah. Ni formula ni yang tadi kita nak kita nak calculate, mula nak calculate dah ni. Ataupun kita gunakan formula ni tu calculate. Right. Kita cuba buat some calculation lah. Simple calculation. Hmm. Right. Baru salam. And, uh, and, and eh, saya, saya, bagi tahu kejap, okay. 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 Uh, new slide. Okay, buang ni. Okey eh. Sekarang kita calculate eh. Kita ambil contoh. Ini boleh nampak sikit, -sikit kan. So katakan saya ada uh, saya ada satu litar. Litar eh. Satu litar. CT. CT saya ambil berapa? Uh, satu ribu. Seruk one dulu. Then saya ada relay. Relay saya adalah nombor inverse. Ha? Relay nombor work inverse. Katakan relay ni saya set dulu 100% senang. 100% of 1 bersama dengan 1M tu. Agreed? 1M ah, ha? 1M. Right. Then berlaku fault dekat sini. Okay. Berlaku fault. Fault. Berapa kali ganda kita nak bagi fault? Lima kali ganda, lima 6 Enam kali ganda, enam 7 Tujuh kali ganda, jadi katakan kita ambil 8 kali ganda lah. Ataupun kita ambil sepuluh kali ganda. Tak mahu lah. Lapan kali ganda cukup. Lapan kali ganda eh. Mana dia? Lapan kali 100. Lapan ratus lah boleh tak? Lapan ratus. Lapan ratus M. Right. Then kita nak cari what is the plug setting multiplier dia. Kita nak cari ni. Kita nak cari masa untuk relay bertindak. Kita kena cari what is plug setting multiplier. Right. So. TMS relay ni kita set. Adalah 0.5 TMS. Normal inverse TMS 0.5. So kita nak cari berapa masa dia relay ni operate. Time. Time relay to operate. Bersama dengan 0.14 bahagi plug setting multiplier kuasa 0.02 tolak 1 multiply TMS multiply TMS right so kita letak figure plug setting multiplier pula kita kena calculate dulu what is the plug setting multiplier kita plug setting multiplier kita adalah kita ambil fault current i fault Bagi dengan Current transformer ratio Multiply by plug setting I, uh, PMS Plug setting multiplier Therefore I4 kita adalah 800 Bagi dengan City ratio kita adalah Berapa ratus? 100 100 CT kita 1 multiply by the berapa persen? 1M. 100%. So, 800 bagi la, uh, 100 kita dapat 8 kali ganda. Betul tak? Kita dapat 8 kali ganda. Kita dapat 8 kali ganda. Ah, ha, siapa nak kira boleh kira lah. Kalau tak mau kira tu congok-congok je -congok, lah. Tadi saya oh, kalau saya bagi 1000 tadi ah. Oh, kalau satu ibu dia jadi ah dapat ini jadi 8000 puan. No problem. Kalau satu ibu 8 kali ganda kata jadi 8000. Okey jadi 8000. Ah kita consider 1000 lah. Okey 1000. Okey 8000 bagi dengan ah uh, 1000. Uh, kosong puan. Berapa? Berapa kali ganda? Kali satu ya eh, kan? Semua kali satu belaka. Dapat kali ganda kan? Dapat ke? Ha? Kau sampai ke? Kali satu. Ha, satu. Satu. Jadi satu. satu, satu. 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 M. Satu M. 8,000 ribu bagi 1,000 thousand. One thousand lah. City, 1, Hmm. Dia dapat 8 kali ganda kan? Ah, ha, semua orang dapat 8 kali ganda betul kan? Ah, ha, betul. Mana dia sekali plug satiety multiplier kita adalah 8 kali ganda at this for. Therefore, kalau kita calculate what is the time, kita calculate lah. Kita ambil 0.14. Okey, plug satiety multiplier kita adalah 8 kali ganda kuasa 0.02 tolak 1. Kali dengan berapa tempoh kita? 0.5. Ha, siapa nak calculate? Boleh calculate gunakan calculator. Saya pun calculate juga. Nak kan? Guna calculator dulu. 0.14 bahagi. Buka bracket. 8 kuasa 0.02 tolak 1. Kali 0.5. 1.6 second. Betul? Semua orang Dapat? Satu punan second. Bolehkan tak? 0.14 bagi buka bracket 8 kuasa. Tekan, tekan. Nak kuasa tu 8 ni 8 ni ambil yang macam tu. Ha, 0.02 ni. Itu kuasa. 0.02 tolak 1 multiply 0.14 0.6 second Semua dapat Okay Bermakna sekarang relay kita ni Adalah Dia bertindak pada kos 1.6 second Dia operate At this spot At this spot eh? At this spot Now Kalau relay kita pula uh, Relay saya pula ni pula ni Kita jadi apa? relay yang Yang 5M pula Cuba calculate dapat sama tak? Siti 1000 slope 5m. Setting 100%. 100% bersama dengan 5 5m. 100%. Time multiply setting dia adalah 0.5. Like right. So, kita dah cari plug setting multiplier dia adalah sama. Fork dekat sini adalah sama juga, 8,000. I-fork kita adalah 8,000. 8,000 F. Then, plug setting multiplier adalah 8,000. Bagi dengan current transformer ratio kita 1,000. Bagi dengan 5, kali dengan 5. Adakah dapat berapa sini? Ini kalau city yang different lah. Eh? 8000 bahagi dengan 1000 bahagi dengan 5 kali dengan 5 dapat ah uh, 1000 1000 bahagi 2000 Dapat 8 kali kan? Sama eh? Sama. Okey. Bila sabar kita nak cari dia punya operating time dia, sama formula dia 0.14. Plug satu multiplier kita kita dapat 8 kali kuasa 0.02 tolak 1 kali dengan Time multiply setting kita adalah 0.5 Right Jawapan dia mesti sama 1.6 Second Okay Sama kan So okay Right Boleh Cikgu Kamarul okay Okay. Now buka kamu punya kamu punya application. App. Buka app semua orang. App ni. Buka. Dah buka ke belum? Panduan. Buka app. Okay. Buka app. Pilih protection relay calculation. Pilih protection relay calculation. Cuba. Protection relay calculation. Okay. And now kita akan masukkan value. Eh. Ikut saya masuk saja. Lepas tu saya terangkan sebab apa. Eh. Mula-mula. Eh. Mula-mula. Kita ambil yang ni. Yang satu M dulu. Nah, senang satu M eh. Yang atas sekali kamu tengok select IEC curve, kita select standard inverse curve. Semua standard inverse curve. Plug setting multi uh, plug setting satu. Tulis saja satu dekat situ. Tulis satu. Time multiplier setting kita berapa? 0.5. 0.5. Ha, tulis 0.5. Ha, kita dapat kosong pilihan tu kan. Dapat semua. Then, parameter real-time setting kita ni, plug setting multiplier. Berapa plug setting multiplier kita tadi? 8 kali ganda kan? Ha, tulis itu 8. 8. Then, tap dekat operating time. Kemudian tekan dan ataupun right. Ni, dekat sini. Tekan dan ataupun right. Tekan dan. Dapat tak? Dan ha, dia akan pindah pergi kepada equal clear info home. Tekan equal. Kamu dapat 1.6 second. Betul tak? Dapat? Pandun? Okey. Ya betul. Kalau PDT lagi 1.648. Ha, kita akan klik tadi pun dapat 1.6 second. Uh, so you boleh gunakan apps, you boleh gunakan calculator untuk kira what is the tripping time. Huh? the tripping time. Ya, yeah, baik. Right. Uh, dalam calculator operating time operating time tu kita uh, kita kita okey operating time tu kita tap saja dekat situ tap saja tap saja Lepas tu tekan dan ataupun tekan right dekat keypad dia tu. Ah ha, lepas tu ada keluar equal. Ada tak? Ada. ada. Apa? Pergi pergi apa ada depan kamu tu? Kamu siapa ni? Ada tunjuk gambar mana ada gambar kamu? Ah uh, siapa? Siapa cakap saya sekarang? Mawit. Ha? Ah ha. Ni ha. bawah sekali. Ni dekat sini ni, ni tap tap tekan tap. Atikan ha. tap dia kamu nak keser dekat situ kan? Keser dekat situ kan? blinking keser. Nampak? Ada nampak? Ah, ha. okey. Kemudian dia tekan situ, kemudian kamu tekan tanda right ataupun tanda done. Dia tulis done ataupun right. Ada tak? dekat dekat sini dekat sini kalkulator saya down setengah kalkulator dia right tekan De right down or right namanya ah ha, tekan situ tekan down ada ada keluar equal punya ni ni yang bawah sini. ni. ni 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 ani ha ni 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 ni, ni. Ada keluar. Ha. Pergi balik dekat ni, dekat operating time, operating time. Tap operating time. Tak apa. Kita buat lagi sekali. Kita buat lagi sekali. Everybody kita buat sekali lagi. Okey, buka analytical tool. Okey, ah nak dia start up. Kita tengok ah mobile eh. Dugia. Brother. Ah, then tekan protection relay calculation. Select standard inverse. Then parameter plug setting tekan 1, nombor 1. Then multiplier, TMS kita 0.5, betul tak? Ah, 0.5. So you press 0.5. Ini okay, 0.5. Right. Then U nya P yang ni real time value ni adalah kamu punya plug setting multiplier. Plug setting multiplier kita berapa? 0.5. Okay. Tekan. Uh, no, no, no. Sorry. 8 kan gila. Uh, 8. Tulis 8. Tulis 8. Dan pindah ke bawah, operating time, tap saja, tap saja, tekan tap saja. Ha, lepas tu dekat keypad dia ada done ataupun dia ada tanda right. Kamu punya apa? Ada done tak? Tak ada. Right. Tanda right. Ha? Ada? Ah ha, tekan dulu. Ha, bila tekan dia keluar macam ni. tekan ha, ni. tekan equal. Dapat? Very good. Okey. Okey ya. Tak kita gunakan sama ada kalkulator ataupun kita punya kita punya uh, kita panggil application untuk calculate lah. Right kan? Untuk calculate. Right. Katakanlah eh, kita gunakan lagi tab ni eh. App ni eh. Kita gunakan lagi apps ni app ni kadang-kadang kamu pergi tengok dekat uh, dekat kamu punya relay setting. Uh, macam ni ya. Eh. ni. Ni. Ini test result. Orang buat testing lah. Ini kita akan dia buat. Dia set 1M. 0.5 EI. Nampak tak kan? Ni. Ni. Uh. Ini bermakna plug setting. Satu ini TMS 0.5 dan ini adalah EI right EI so ini apabila dia inject relay ni dia inject 1.3 kali dua kali ganda tiga kali ganda ini jadi berapa kali ganda Jadi kita masuklah 8 kali ganda 6 kali ganda tadi bahagian ini so this is expecting time to operate expecting time to operate So kita boleh verify apabila tester buat test sama ada benda ni accordingly tak. Apabila tester set 2 kali ganda, it supposed to operate 13.33 second. Tapi apabila dia buat injection based on the machine calculation, dia dapat 13.45 second. Delay sikit. Uh, so 13.45 hingga 13.3 kali kanan ni how many percent error is not more than 5% normally 10% is very high normally in the range of 5% should be okay lah so you can calculate eh, ni lah ni kalau kita nak calculate kita masuk balik sekarang dia ambil EI you tekan IEC curve ambil EI ha, uh, you select EI EI plug setting multiplier you ambil 1 Right? Time multiplier kamu sini berapa? 0.5 kan? And then, parameter kan ni kamu ambil berapa? 2 kali ganda. Kamu ambil 2. Kamu yang center, 2. 2, tekan tekan next, dan then tekan equal. Kamu dapat mana dia? Ah, ha. Dapat 13 Dapat 13.3. pun 3 Ya, dah supi tiga, dia macam tu lah. Tak saya cuma di player one. Okay, di player kosong pada dua. Dapatkan akan orang eh. Ha, tahu how we repair the rowing boleh kan? Ha. Ah ha, salah ni cuba cuba tak boleh Ingat Extreme, extremely. Nah, ha. clear clean semua. Masuk balik. Ha. ha. tekan clear, tekan clear semua. Tekan clear ah ha. and masuk extremely inverse EI. AI ha, EI ni EI ni dapat, dapat dalam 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 tesik kita EI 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 ah a ah kemudian uh, TMS 0.5 uh, ikut ikut dalam tu ya Uh, real value dia berapa kali set eh, Current injected berapa kali ganda Ambil tiga pula uh, Ambil tiga Then pergi second Tap dekat operating time Done Tekan Dapat lima kan uh, So that is the way you went by The tester punya uh, Test sheet lah <coughs> Okay Faham ke? Okay? Ada banyak lagi saya nak kena pakai app ni nanti. Baik. Like. Right. Eh? Faham? Ada soalan tak? Okey, saya buat lagi satu untuk kira dengan app ni. Eh? Dengan app ni, saya buat satu lagi. Mungkin the last. Boleh. Hmm. hmm. Ah. Ha. Boleh. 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 Katakan katakan uh, saya ada stiker. Ini saya nak buat ni. Katakan. Eh. Saya tulis kat sini. Eh. Katakan dekat kat stiker selalunya letak city ratio. Boleh tak? Ah, ha. katakan city ratio kita ada 800 over 0.1 lah katakan Then The i set kita Dia letak uh, Berapa persen Kamu nak ambil uh, 100 persen uh, 1M 100 persen So, itu 100 persen lah Kalau 80 persen 0.8 Ini sikit kita ambil 100 persen Kedua Then Dia letak TMS Katakan 0.2 0.2 ha, Jadi kita nak calculate what is the operating time Operating time dia T is equal to 0.14 Bagi dengan Plug setting multiplier Kuasa 0.02 Tolak 1 Multiplier by TMS Apa yang ada tak ada kat sini Data apa yang tak ada Apa data yang tak ada Plug setting multiplier tak ada kan Ha. So plot satin multiplier, kita buat assessment lah. Kamu nak berapa kali ganda? 6 kali ganda, 10 kali ganda, 2 kali ganda, 3 kali ganda. Biasanya tester dia akan inject 1.5, 2 kali ganda, 3 kali ganda. Kalau itu tester, kalau kita calculate fault macam saya kira tadi. Ni, kita kena calculate. Ni, kita kena calculate berapa kali ganda based on fault current habis on foot current berapa foot current kita 1000 2000 3000 kita dirajde plug setting multiplier kita so, cari plug setting multiplier nah ha. jadi kalau daripada stiker kamu daripada stiker kamu dapat data ni saya dalam stiker ni ni stiker ni bagi ni saja plug setting multiplier tak ada jadi bila tak ada kita kena kena berapa kali ganda kamu nak kamu nak inject ha, kan so kita cuma masukkan kat sini kadang. Sama juga. Kamu masuk macam ni juga. Katakan kamu ada sekarang ni. Uh, contoh eh. Uh, katakan berapa fort kamu nak pergi. Fort kamu kamu nak pergi berapa M. 1,600 M katakan eh. I fort. Kita simulate. 1,600 M. Bersama dengan dua kali ganda. Betul tak? Betul? Ha, sama dengan dua kali ganda. Therefore, kita ambil 0.14 bahagi dengan dua kali ganda 0.02 tolak 1 kali dengan EMS kita 0.2. Kita dapatlah masa dalam second. So saya gunakan kalkulator. Saya gunakan kalkulator, saya kalkul 0.14 bahagi Right? 2 kuasa 0.02 tolak 1 kali 0.2. Dapat tak berapa? Berapa? Ha? 0.14 Bahagi 2 kuasa 0.02 tolak 1 kali 0.2 kita dapat 2 second. 2 second. So kita dapat 2 second. Now kita gunakan kita punya mana pen saya? Okey. Kita dapat 2 second.